Ditendang loh. Ayo Ki, tendang sini Ki. Oke. Ayo tendang sini Ki. Push. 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 Ditendang loh. Tendang loh. Tendang loh. Ish. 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 Hey. Ait, ait, ait. Kayak kakak. Kayak kakak. Eh, eh. A few moments later. Oh, oh. Ayo. Ush. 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 Rana, rana, rana. Ush. Ah.
Oh. Oh. Ayo tendang bola Oh. Rana. Rana. Oh. Rana. Oh. Ayo, rana. Ayo, rana. Sana, pehan. Rada rana. Nah. Nuh. Aiki, ah, Dadah, cium jauh. 2000 years later.